Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi mawala wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hadirin dan hadirat, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita dapat berjumpa dalam keadaan sihat wal afiah, dan mudah-mudahan perjumpaan kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Marilah sama-sama kita mulakan pengajian kuliah maghrib kita, pembacaan kitab Riyadhus Salihin, anjuran Masjid Al-Abdul Razak. Dengan sama-sama kita membaca suratul Fatihah. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberkati pengajian kita ini, dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala juga memberkati kedua orang tua kita dan mengampunkan semua dosa-dosa kita dan semua guru-guru kita. Dan juga dengan berkat pengajian ini, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengangkat penyakit COVID-19 yang sedang melanda dunia, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala perkenankan semua hajat-hajat kita di dunia dan juga di akhirat. Wa ala hadhihi niyyah wa ala man wa aslafuna salih wa ala man wa sahibul kitab Riyadhus Salihin, sahibul muallif al-kitab Riyadhus Salihin lil Imam Zakaria Sharaf an-Nawawi, wa sahibul mutarjamah hadzal kitab lil Imam al-marhum al-Habib Ahmad bin Muhammad bin Sumit. أن الله يفتح علينا وعليكم فتوح العارفين ويفقهنا وإياكم في الدين، وعلى من نوى أصلفنا صالح، وعلى من نوى شيخنا ومربينا سيد الإمام المربي المرشد الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حبيب، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت تعلم وتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه. اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Kita akan sambung pengajian kita insya-Allah. Di dalam pembacaan kitab Riyadhus Salihin, dan kita tinggal lebih kurang ada 2 hadis saja lagi, maka akan selesailah kita daripada bab yang ke-45 ini, ya, dan kita akan masuk pada bab yang ke-46 pada minggu hadapan insya-Allah. Sebelum itu, para jemaah sekalian, ada pengumuman yang ingin saya sampaikan, ya. Pengumumannya ialah kemungkinan besar, ya, pengajian kita ini insya-Allah akan kita akan teruskan secara online nanti insya-Allah, para jemaah sekalian, ya. Kita akan teruskan secara online insya-Allah pengajian kita ini setiap hari Selasa seperti biasa insya-Allah, ya. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Hadis yang ke-14 insya-Allah memperjelaskan, wa an Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu qala ista'dhantu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fil umrah fa'adhina li wa qala la tansa ya ukhay min du'aik faqala kalimatan ma yasurruni anna li biha dunya. Wa fi riwayatin qala ashrikna ya ukhay fi du'aik. Hadithun hasanun sahih
Rawahu Abu Dawud wa Tirmidzi wa qala hadithun hasanun sahih. Dari Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an katanya, saya meminta, ya, ista'zantu, iaitu saya meminta izin. Saya telah meminta izin kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk melaksanakan ibadah umrah, ya. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam pun mengizinkan, fa'adzina li, maka telah mengizinkan Nabi sallallahu alaihi wasallam li kepada saya, ya. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, la tansa, janganlah kamu lupakan kita, ya ukhayya, wahai saudaraku, ya, wahai saudaraku. Ya akhi ataupun ya ukhayya ini adalah perkataan bahasa Arab para jemaah sekalian, ya. Kebiasaannya apabila seseorang itu sudah dipanggil dengan perkataan ukhay, berarti apa maksud ukhay? Ukhay adalah saudara kecil. Ya, saudara kecil. Kalau akhi, abang saya, ya, abang saya, begitulah dia. Dan Nabi memperjelaskan, jangan lupakan kami wahai saudaraku. Lupakan apa? Min du'aik, daripada doanya, ya, daripada doanya. Berarti apa? Nabi SAW memperjelaskan sepanjang maksud doa tersebut bukan hanya pada waktu umrah, tapi sepanjang perjalanan dari beliau ini mulakan musafirnya sampailah selesai melaksanakan umrah, sampai kembali ke kota Madinah, iaitu jangan lupa sering-sering doakan kita. Kenapa Nabi SAW jelaskan demikian? Kerana Sayyidina Umar bin Al-Khattab akan menunaikan ibadah umrah, berarti dia akan bermusafir. Bila seseorang itu musafir, maka apalagi musafirnya itu musafir al-ibadah, maka disunahkan di dalam agama Islam untuk kita apa? Untuk kita minta doa kepada orang yang musafir. Ya, contoh seperti orang akan musafir berdakwah, ya, beliau akan bermusafir untuk memenuhi undangan seperti ceramah ke apa, ada senang cakap, ada urusan agama, ya. Dan juga bermusafirnya itu kerana apa? Kerana untuk menunaikan ibadah haji ataupun menunaikan ibadah umrah, maka disunahkan untuk orang itu berdoa, ya. Kita minta doa kepada orang yang akan menunaikan ibadah. Hakadha, begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dan diperjelaskan juga faqala, ya, faqala, dan telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalimatan ma yasurruni anna li bihadzal dunya, yang saya tidak, yang Nabi SAW telah mengucapkan suatu kalimat, meminta ikut disertakan dalam doa yang saya tidak senang memperoleh seisi dunia ini sebagai gantinya. Maksudnya bahawa kalimat yang disabdakan oleh Nabi SAW bagi Sayyidina Umar bin Khattab adalah amat besar nilainya, yang melebihi daripada dunia dan isi dunia dan nilai dunia ini. Itu dia, ya. Dijelaskan perkataan yang mana ia perkataan Nabi SAW itu bila Nabi minta doa, ya, berarti apa? Sayyidina Umar tu bahagia para jemaah sekalian. Dia bahagia bagaimana? Seolah-olah ucapan Nabi SAW ni lebih baik daripada dunia dan isi dunia dan nilai dunia ini. Masya Allah, subhanallah, ya. Subhanallah para jemaah sekalian, ya. Baik, sebelum tu para jemaah sekalian, mari kita kembali kepada hadis yang telah kita bacakan bersama, ya. Dalam hadis ini diperjelaskan, ya, hadis ini hadis sahih yang diriwayatkan oleh Imam Abi Daud dan Imam Tirmidzi, dan mereka mengatakan hadis ini martabatnya hadis hasan sahih, ya, hadis hasan sahih. Baik, diperjelaskan para jemaah yang dirahmati Allah, pada awal-awal hadis ini Sayyidina Umar memperjelaskan apa? Ista'zantu, aku telah meminta izin an-nabiy, kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di sini mempunyai makna yang sangat besar para jemaah sekalian. Kenapa saya mengatakan mempunyai makna yang sangat besar? Salah satu daripada sebabnya ialah
kita perlu mengetahui bahawasanya agama Islam ini datang dari Nabi SAW. Wahyu dari Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi SAW, dan yang mengajar Nabi SAW adalah Allah Subhanahu wa taala. Dan Nabi SAW menyebarkan agama Islam ini kepada para sahabat-sahabatnya. Maka Nabi SAW ini adalah guru, ya, adalah guru kepada para sahabat-sahabatnya, ya. Maka diperjelaskan di dalam syarahnya kitab Riyadhus Salihin, iaitu kitab Dalilul Falihin, memperjelaskan bahawasanya di dalam maksud meminta izin di sini diajarkan kepada kita seorang murid kalau ia mahukan kalau ia mempunyai suatu perkara yang sangat-sangat besar ataupun sangat-sangat al-muhimmah di dalam bahasa Arab. Muhimmah di sini boleh diartikan besar, agung, ataupun suatu benda yang very important para jemaah sekalian, ya. Contoh seperti seseorang itu dia nak mendirikan rumah tangga. Mendirikan rumah tangga merupakan suatu perkara yang sangat-sangat penting. Kenapa merupakan suatu perkara yang sangat-sangat penting? Sebab orang itu akan bernikah dan dia akan menjalankan amanah Allah Subhanahu wa taala. Itu dia. Ataupun seseorang itu, ataupun senang, anak murid itu dia nak pergi sekolah, nak pergi belajar, dan pula akan menghadapi exam. Maka dia jumpa guru minta doa, jumpa orang tua minta doa, ya. Ataupun dia akan bermusafir untuk menunaikan ibadah haji ataupun ibadah umrah, maka dia minta doa. Ataupun seseorang itu dia akan bermusafir untuk bekerja, mencari rezeki yang halal sebagai nafkah kepada ahli keluarganya, maka minta doa kepada gurunya, kepada orang tua. Begitulah dia para jemaah sekalian, ya. Dalam perkara ini Allah Subhanahu wa taala ada menyatakan di dalam Al-Quran, dalam surah An-Nur, ya, pada ayat yang ke-62, kalau tidak silap saya pada juz yang ke-18. Apa Allah Subhanahu wa taala jelaskan? Ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innamal mu'minuna alladzina amanu billahi wa rasulihi wa idza kanu ma'ahu 'ala amrin jami'in lam yadhhabu hatta ya'zinuhu. Innal ladzina ya'dhinunaka ulaika alladzina yu'minuna billahi wa rasulihi fa idza ista'dhanuka li ba'di sya'nihim fa'dhan liman syi'ta minhum wastaghfir lahumullah innallaha ghafurur rahim. Ini surah, saya ulang sekali lagi, surah An-Nur juz yang ke-18, ya, pada ayat yang ke-62. Apa makna ayat ini para jemaah sekalian? Innal ladzina amanu, sesungguhnya orang-orang yang beriman. Alladzina amanu billahi wa rasulihi, yang mana mereka beriman, ya, beriman dengan Allah dan beriman kepada utusannya Allah Subhanahu wa taala, iaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idza kanu ma'ahu, apabila mereka itu turut serta bersama-sama dengan Rasulullah sallallahu ala amrin jami'in, dalam sesuatu perkara yang memerlukan, ya, memerlukan perhimpunan ramai, ya. Lam yadhhabu hatta ya'dhinuh, tidaklah mereka meninggalkan majlis perhimpunan itu sebelum mereka meminta izin kepadanya. Innal ladzina yasta'dhinunaka ulaika alladzina yu'minu billahi wal yawm ulaika alladzina yu'minuna billahi wa rasulih, ya. Dan tidaklah mereka sesungguhnya orang-orang yang meminta izin kepadamu wahai Nabi SAW, itulah orang-orang yang beriman kepada Allah dan kepada Rasulnya, ya, kepada Rasulnya. Fa idza sta'dhanuka li ba'di sya'nihim, maka apabila mereka meminta izin kepadamu untuk pergi menjalankan suatu urusan mereka, Fa'idzan liman syi'ta minhum wastaghfir lahumullah,
Maka izinkanlah bagi sesiapa yang engkau kehendaki di antara mereka dan mintalah ampun kepada Allah. Innallaha ghafurur rahim. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Maka jelas para jemaah sekalian, dalam ayat Al-Quran ini mengajarkan kepada kita apa urusan sekalipun, baik dia urusan dunia, apatah lagi urusan akhirat. Satu, minta izinlah para jemaah sekalian. Minta izin di sini, ya, banyaklah urusan dia para jemaah sekalian. Dia banyaklah, kalau kita go very deep tentang pembahasan ayat ini, ya, tentang pembahasan ayat ini, ya, kita diajarkan dalam agama kenapa kita disuruh untuk minta izin para jemaah sekalian. Kenapa? Apa masalahnya ni? Disuruh kita minta izin ini agar supaya, tengok ujung ayat tu, innallaha ghafurur rahim. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Berarti apa? Orang yang akan melaksanakan tanggungjawabnya, baik dia urusan dunia ataupun urusan akhirat, apabila ia minta izin dan ia mendapatkan keizinan, ya, dari orang yang bertanggungjawab ke atas dirinya. Salah satu orang yang bertanggungjawab ke atas dirinya apa? Kalau dia adalah anak-anak, ya, dia adalah anak, orang yang bertanggungjawab atas dirinya adalah orang tua. Kalau dia adalah anak murid, orang yang bertanggungjawab atas dirinya adalah guru. Kalau dia adalah seorang isteri, orang yang bertanggungjawab ke atasnya adalah suaminya. Kalau dia adalah seorang suami, ya, orang yang menghormati istrinya, maka dia akan minta doa kepada istrinya. Nah, maka apabila orang ini disertakan perkara urusannya itu, baik dia urusan dunia ataupun urusan akhirat, disertakan dengan doa, maka dia di dalam lingkungan perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu hujung ayat tersebut Allah jelaskan innallaha ghafurur rahim. Ini sangat penting para jemaah sekalian. Ya, ini sangat penting. Jadi bagaimana, ya, di dalam agama Islam kita disuruh untuk berdoa. Salah satu Nabi SAW memperjelaskan apa? Ad-doa mukhul ibadah. Doa itu otak segala ibadah. Jadi kita ni apa? Jangan putus berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan jangan putus kita apa? Bermohon kepada apa? Minta kepada orang tua kita, guru kita mendoakan kita para jemaah sekalian. Ya, mendoakan kita. Dan juga bagaimana kita juga apa? Minta doa kepada orang ramai, ya. Kadang-kala bila kita nak pergi umrah, kita nak pergi haji, tak sempat kita nak jumpa orang ramai satu persatu. Sekarang apa? Teknologi pun canggih. Dia pun ambil gambar, dia masukkan dekat dalam Facebook, dia masukkan dekat dalam Twitter, dia masukkan dekat dalam Instagram. Ya, dia pun memperjelaskan apa? Dia memperjelaskan insya-Allah pada hari ini jam sekian-sekian saya akan menunaikan ibadah haji, saya akan menunaikan ibadah umrah. Sekiranya saya ada salah dan silap, mohon ampun dan maaf, ya, dan doakan perjalanan saya dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, dikurniakan ketabahan, dikurniakan kesabaran, dan mudah-mudahan, ya, dikurniakan haji yang mabrur, umrah yang makbulah, dan kurniakan doakanlah saya panjang umur, sihat walafiat, selesai ibadah dapat kembali ke tanah air, dapat berkumpul bersama ahli keluarga. Kan biasa kan jelaskan demikian. Maka itulah dia, apa yang dilaksanakan tu sesuai dengan apa ajaran agama Islam. Sesuai dengan apa ajaran agama Islam. Maka perlu untuk kita faham betul-betul. Ya, perlu untuk kita faham. Jangan kita ingat kita ini boleh apa? Melakukan sesuatu urusan, baik itu urusan dunia ataupun urusan akhirat, tapi sebenarnya ada yang mendukung kita dari belakang. Ada yang, maksud saya mendukung tu, menyokong kita daripada belakang. Apa dia? Yang menyokong kita daripada belakang, yang memberkatkan urusan kita itu adalah, kalau dia seperti tadi, kalau dia seorang anak, maka dia yang menyokong perjalanannya itu adalah doa orang tua. Kalau dia seorang anak murid, yang menyokong, ya, urusan anak murid tersebut adalah apa? Adalah guru.
Ya, kalau dia seorang isteri yang membantu isteri tersebut adalah suami, ya, dan begitu juga kalau suami keluar, suami minta doa pada isteri, maka urusan suami itu diberkatkan oleh Allah Taala dengan doa isteri. Begitulah dia, ya, seharusnya kita begitu para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Baik dalam urusan apa sekalipun, baik itu urusan keduniaan ataupun urusan ukhrawi, urusan duniawi ataupun urusan ukhrawi. Ini sangat-sangat penting. Kadang-kala para jemaah sekalian, minta maaflah para jemaah sekalian. Apa dia? Kadang-kala kita mau melakukan suatu urusan duniawi, urusan ukhrawi, kita lupa nak minta doa. Dan kadang-kala kita, alah, ini benda apa? Kita anggap ini satu benda apa? Benda kecil, tak ada apa-apa masalah pun. Tetapi apabila tidak berhasil benda tersebut, barulah dia jumpa kita. Barulah dia jumpa kita para jemaah sekalian. Barulah jumpa apa? Barulah jumpa orang tua, ya. Barulah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya, barulah apa? Dia jumpa dengan gurunya, minta doa, ya. Barulah dia share dia punya problem dengan isterinya. Ya, barulah apa? Isteri tu apa? Keluarkan keluhan hatinya kepada suami. This is something not right para jemaah sekalian. Ya, this is something not right. Seharusnya, ya, dia itu mengetahui para jemaah sekalian, ya, setiap urusan seperti tadi saya jelaskan, apa-apa pun jangan kita lupa untuk berdoa. Maksudnya juga apa-apa pun para jemaah sekalian, apa dia, ya, yang menyelesaikan, yang menyelamatkan semua perkara-perkara urusan kita ini adalah apa? Adalah apa para jemaah sekalian? Adalah Allah Subhanahu wa taala. Beginilah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Baik, seterusnya, ya, saya rasa tadi pun sebahagian daripada hadisnya ini telah pun saya kongsi bersama berkenaan tentang hadis yang telah pun kita baca bersama. Maka sekarang kita akan baca hadis yang ke-15, ya. Bila kita baca hadis yang ke-15 ini berarti apa? Berarti telah selesailah dan habislah kita punya apa? Kita punya bab yang ke-45 dalam kitab Riyadhus Shalihin ini. Dan insya-Allah minggu depan kita akan sambung pada bab yang ke-46 pula insya-Allah. Baik, kita teruskan pada hadis yang ke-15 ini. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an ibni Umar ataupun wa an ibni Umar. Ya, daripada Ibnu Umar. Ibnu Umar anak Sayyidina Umar. Siapa nama dia? Abdullah bin Umar. Ya. Radhiyallahu anhuma, moga-moga Allah Subhanahu wa taala meridai kedua-duanya. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, adapun baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yazuru, ya, menziarahi ataupun mendatangi, ya, Quba'an. Quba itu adalah satu tempat nama yang mana telah berdiri suatu tempat ibadah yang dinamakan Masjid Quba. Ya. Masjid Quba ni para jemaah sekalian, dia lebih kurang, kalau tidak silap saya lah para jemaah sekalian, ya, ada yang memperjelaskan 3 kilometer daripada Masjid Nabawi ke Masjid Quba. Ada yang jelaskan 4, ada yang jelaskan 5. Walhasil memang Masjid Quba berada di Madinah. Ya, memang Masjid Quba berada di Madinah. Dan Masjid Quba diperjelaskan ia merupakan masjid yang pertama yang dibina oleh Nabi SAW dengan tangan Nabi sendiri. Ya, dengan tangan Nabi sendiri. Dalam keterangan diperjelaskan Nabi sendiri ambil tanah, campur dengan air, ya, dengan para sahabat-sahabat di kota Madinah, dan juga dengan siapa? Dengan pakcik Nabi SAW, iaitu Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib radhiyallahu an.
ya, membina ini masjid para jemaah sekalian. Ada keterangan yang memperjelaskan demikian, ya. Bila sudah tanah yang dicampur dengan air itu sudah kering, maka jadilah dia batu bata, ya. Bila dah jadi batu bata, maka diambil lagi tanah dengan air, maka diletakkanlah tanah yang basah itu ke atas tanah yang kering, jadilah dia seperti simen para jemaah sekalian, ya, seperti simen. Ini dia Masjid Quba, ya. Bagaimana Nabi SAW mendatangi Masjid Quba? Rakiban, ya, Nabi dalam keadaan menunggang kenderaan. Kenderaan, maksudnya kenderaan pada waktu tersebut adalah dua macam sajalah, ya, dua macam sajalah. Ada kenderaan yang dinamakan unta, ada kenderaan yang dinamakan kuda, ataupun keledai para jemaah sekalian. Ini saja kenderaan yang ada di zaman Nabi SAW. Ya, kita syukur para jemaah sekalian, zaman sekarang sudah zaman moden, zaman teknologi canggih para jemaah sekalian. Ya, orang dulu mau menunaikan ibadah haji, mau menunaikan ibadah umrah, naik macam-macam kenderaan. Salah satu kenderaannya yang mereka naik adalah kapal. Kapal pun kapal layar para jemaah sekalian. Ya, kapal layar. Ya, tidak silap saya lah dulu pernah jugalah ada orang-orang tua yang saya jumpa, ya, mereka pernah pergi haji naik kapal laut dan kapal terbang. Masya-Allah, ya. Ada juga orang-orang dulu melaksanakan ibadah haji, melaksanakan ibadah umrah jalan kaki para jemaah sekalian. Ya, dari negara mereka jalan kaki. Ya. Ada lagi dengan apa? Ada lagi dengan menunggang kenderaan, iaitu apa? Kuda ataupun unta. Begitulah dia para jemaah saya. Itu yang dimaksudkan dengan rakiban. Sekarang sudah tak ada, ya. Orang nak pergi apa, ya, senang cakap, dari negara kita Singapura, orang nak menunaikan ibadah haji, ibadah umrah, ya. Awak nak pergi umrah tahun ni? Adalah. Awak naik flight apa? Saya naik flight unta. Mana ada unta naik? Tak ada para jemaah sekalian. Saya naik flight kuda. Tak ada. Semua naik kapal terbang para jemaah sekalian. Semua naik kapal terbang. Sebut tentang haji, sebut tentang umrah, kita pun dah sedia maklum para jemaah sekalian, dia berita pun dah keluar dekat TV, ya, kita boleh tengok berita online, ya, dekat TV, ya. Keadaan yang tidak mengizinkan, maka kita tak dapat nak mengunjungi Baitillahil Haram, ya, iaitu Masjidil Haram, ya, dan juga tidak dapat kita mengunjungi ziarah Nabi SAW di Madinah, ya. Kita tak dapat datang dua tempat yang mulia ini. Jadi apa nak buat para jemaah sekalian? Sabar, ya. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan penyakit yang sedang melanda dunia ni semua ni, mudah-mudahan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala, ya, diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala, dan dapat kita datang ke kota Mekah, dapat kita datang ke kota Madinah, ya. Ada orang tanya, Ustaz tahun ni tak buat umrah ke? Saya tak buatlah para jemaah sekalian, ya. Ada yang tanya, Ustaz tak buat ke package pergi Baitul Maqdis? Pun saya tak buat para jemaah sekalian. Ada yang tanya dengan saya, Ustaz tak buat package pergi Hadramaut ke Ustaz? Marilah Ustaz, kita nak jalan-jalan, nak ziarah Hadramaut, dengar macam-macam cerita Ustaz dah. Apa nak buat para jemaah sekalian? Keadaan tidak mengizinkan, jadi saya pun tak beranilah nak bermusafir. Kita duduk dekat negeri kita juga, ya. Memang ada hadis daripada Nabi SAW para jemaah sekalian. Ada hadis Nabi SAW jelaskan apa? Dalam mafhum hadis tersebut, kalau kita nak bermusafir dan bila kita musafir tempat tersebut ada penyakit, ataupun penyakit sedang merebak, dan ia boleh membahayakan nyawa kita, dan apabila kita balik ke kampung halaman kita pun boleh membahayakan orang di sekeliling kampung halaman kita, maka jangan kita musafir, duduk diam. Walaupun ia ibadah haji, sudah sampai waktunya untuk kita menunaikan ibadah haji, maka tak perlu kita bertunaikan. Memang ada keterangan seperti itu. Jadi begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dan juga Nabi SAW mendatangi masjid mendatangi Quba tu dengan apa? Mendatangi Quba tu dengan apa? Dengan masyian. Apa maksud masyian para jemaah sekalian? Masyian ini berjalan kaki. Begitulah dia,
ya, fa yusalli fihi raka'atain. Dan Nabi SAW bila sampai di Quba, Nabi akan melaksanakan solat sunat 2 rakaat. Muttafaqun alaih. Ini yang disepakati oleh para alim ulama, yang disepakati oleh ulama-ulama muhaddisin dan semua ulama-ulama apa? Sepakat. Jadi kalau kita berada di kota Madinah, berada di kota Mekah, kita datang ke Masjid Quba, jangan hanya apa? Jangan sibuk kita nak ambil gambar, nak selfie, ya, ini ada kedai lah, kedai kurma, kedai jual sejadah, kedai, tak mau. Datang ke Madinah sampai ke kawasan Quba, masuk Masjid Quba dulu, solat sunat 2 rakaat. Begitu dia para jemaah yang dirahmati Allah. Wa fi riwayatin, dan juga di dalam riwayat yang lain, ya, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, adapun Nabi sallallahu alaihi wasallam, ini masih apa nama, hadis yang ke-15, ya. Terusan hadis yang ke-15, ya. Ya'ti masjid Quba, adapun Nabi SAW datang Masjid Quba kulla sabtin, pada tiap-tiap hari Sabtu, rakiban, menunggang kenderaan, masyian, rakiban seperti tadi yang saya jelaskan, masyian, berjalan kaki. Wa kana Ibnu Umar, dan adapun Ibnu Umar, iaitu anaknya Sayyidina Umar, iaitu Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, yaf'alahu, melaksanakannya seperti apa yang dilaksanakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik para jemaah sekalian, bila kita sebut, ya, selesailah hadis tersebut. Baik, bila kita sebut tentang Masjid Quba, ya, banyak sekali riwayat-riwayat yang memperjelaskan. Salah satu riwayat yang paling popular para jemaah sekalian, maksud saya hadis yang paling popular, dan hadis ini kalau kita pergi Masjid Quba, dia ada apa? Dia ada letakkan hadis ini di dinding Masjid Quba. Bila kita nak masuk ke Masjid Quba, ya, diperjelaskan, man tatahhara fi baitihi, barang siapa yang bersuci di rumahnya, ya, daripada rumahnya. Berarti apa? Daripada rumahnya, maksudnya kalau kita ada dekat sana, dekat hotel kita lah, kita dah mandi, kita dah bersihkan tubuh badan kita, dan thumma ata, ya, dan bersuci ni berarti apa? Dia dah mandi, dia dah berwudu, dan dia pakai dengan pakaian yang bersih. Thumma ata Masjid Quba, kemudian dia datang Masjid Quba, fa shalla fihi salatan, maka dia pun apa? Melaksanakan solat. Ada riwayat jelaskan, dan dia melaksanakan 2 rakaat solat, ya. Kana lahu ka ajri umrah, maka adapun pahala baginya adalah pahala seperti orang melaksanakan ibadah umrah. Ini diperjelaskan, ya, oleh Nabi SAW. Pun kita jangan salah faham. Apa dia? Okey, cukuplah kita dah sampai kat Quba, kita dah sampai kat Masjid Quba, kita pun sembahyang sunat 2 rakaat, berarti apa? Aku dah umrah dah beres dah. Belum. Maksud umrah di sini adalah apa? Iaitu kalau kita melaksanakan solat sunat 2 rakaat di Masjid Quba, maka kita mendapatkan pahala seperti orang melaksanakan umrah. Bukan maksudnya aku dah umrah dah. Tak ada, belum lagi para jemaah sekalian, ya. Belum lagi, ya. Dan juga baginda Nabi SAW ada bersabda, ya, tentang fadilat Masjid Quba, ya. Diriwayatkan juga daripada Imam Tirmizi, daripada Asad bin Zahira Al-Ansari, ya, daripada Nabi SAW. Nabi bersabda, as-salatu fi Masjid Quba ka umrah. Solat di Masjid Quba ini seperti umrah. Maksudnya apa? Solat 2 rakaat di Masjid Quba ini seperti orang pahalanya seperti melaksanakan ibadah umrah. Dan ada juga yang memperjelaskan bahawasanya, ya, dalam riwayat yang lain, iaitu daripada Imam Bukhari dan juga Imam Nasai, ya, hadis daripada Ibnu Umar, ya, seperti yang dijelaskan ini, ya, Nabi SAW selalu datang ke Masjid Quba pada setiap hari Sabtu.
Ya, pada setiap hari Sabtu. Sebab itu kalau kita melaksanakan ibadah umrah, selalu nanti hari Sabtu Masjid Quba ni very pack, berbas-bas orang datang para jemaah sekalian, ya. Kerana apa? Kerana mengikuti apa yang telah Nabi SAW laksanakan. Sebab apa? Bila Nabi sampai ke kota Madinah, ya, Nabi SAW mendirikan Masjid Quba. Ya. Oh, bukan Masjid Nabawi, Ustaz. No. Masjid Nabawi is mosque number 2 para jemaah sekalian. Masjid pertama di kota Madinah adalah Masjid Quba. Kerana apa? Kita mengetahui bila Nabi hijrah daripada kota Mekah ke kota Madinah, ya, disambut oleh penduduk-penduduk kota Madinah. Ya, salah satu kampung yang Nabi masuk, kampung tersebut nama dia kampung Bani Adnan. Sedangkan baginda Nabi SAW adalah daripada keturunan suku bangsa Arab yang paling mulia, iaitu Arab Quraisy, daripada keturunan Adnan. Maka bila mereka tanya siapa engkau, maka Nabi pun sebut nama dia, sampailah kepada noyang dia yang bernama Adnan. Bila mereka dengar Adnan, engkau ni kaum puak kita, duduk sini, maka keluar semua satu kampung para jemaah sekalian, ya. Keluar semua satu kampung menyambut kedatangan Nabi SAW, dan mereka pun apa? Menggesa untuk mendirikan suatu tempat ibadah, maka Nabi pun mendirikanlah Masjid Quba. Ini sejarah Masjid Quba para jemaah sekalian. Sebab itu apabila terdiri Masjid Quba ini, ada juga di dalam ayat Al-Quran Allah Subhanahu wa taala memuji Nabi SAW dengan Allah Taala berfirman, la masjidun ussisa 'ala taqwa. Ya, sampailah akhir ayat tersebut. Dan ada pun masjid itu diasaskan dengan ketakwaan. Jadi apa maksud daripada apa yang boleh kita faham para jemaah sekalian? Kita ini bila masuk ke masjid, berarti apa? Kita mempunyai tahap ketakwaan yang tinggi pada Allah Taala. Maka kita kena jaga itu ketakwaan tu. Tak boleh sembarang-sembarang dalam masjid. Maksud saya tak boleh sembarang-sembarang dalam masjid apa? Senang cakap, kita tak boleh buat kita punya suka dalam masjid. Ngantuk masuk masjid tahu-tahu duduk on kipas tidur. Haram para jemaah sekalian. Haram, Ustaz. Ya, saya mengatakan haram, tak boleh macam ini. Masjid ada undang-undang. Masuk masjid diajarkan kepada kita masuk masjid macam mana? Masuk masjid langkah kaki kanan, baca doa. Dah baca doa, pergi ambil wudu. Habis ambil wudu, ya, solat sunat iktikaf 2 rakaat. Habis solat sunat iktikaf 2 rakaat, duduk beribadah pada Allah Ta'ala. Dalam tempoh kita duduk tu, mungkin kita berzikir waktu tunggu waktu masuk, ataupun kita selawat, ataupun kita istighfar, ataupun kita sembahyang solat-solat sunat yang lain, ataupun kita sedang membaca Quran, tahu-tahu kita tertidur. Itu tak apa. Itu dikirakan kita iktikaf. Ini wala masuk masjid, doa pun tak baca, wuduk pun tak ambil, niat iktikaf pun tak ada. Tahu-tahu duduk, panas ish hadza. Tak boleh para jemaah sekalian. Wrong, this is wrong. Kita tak boleh suka-suka. Ya, tak boleh kita suka-suka para jemaah yang dirahmati Allah. Masjid dia ada undang-undang dia. Undang-undang masjid, apa undang-undang masjid? Allah Subhanahu wa taala. Undang-undang Allah Subhanahu wa taala. Apabila sudah dengar seruan azan, kita ada dalam masjid, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Berarti apa? Sudah masuk waktu. Kita lagi tidur. Alah, tak apa, nanti aku boleh solat dah. Tahu-tahu imam pun dah angkat takbir, Allahu Akbar. Dia tidur kat belakang. Haram. Awak mau tidur, keluar dari masjid, balik rumah. Masjid bukan hotel. Minta maaf para jemaah sekalian. Masjid no, bukan hotel para jemaah sekalian, ya. Bukan hotel. Hati-hati para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita pun dalam keadaan Covid para jemaah sekalian, ya. Bila alhamdulillah kita banyak-banyak syukur pada Allah Taala, kita masih boleh juga ke masjid walaupun ada undang-undang lah kan. Kita nak kena register dan sebagainya. Tapi jangan kita tinggalkan masjid para jemaah sekalian. Hakadha. Ya, hakadha. Dan juga diperjelaskan bahawasanya di dalam hadis yang diriwayatkan, ya, daripada Ibnu Abi Syaibah, an Syariq an Abdullah bin Umar mursalan.
anna Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam kana ya'ti Quba yaumul Itsnin. Adapun Nabi sallallahu alaihi wasallam datang ke Quba pada hari Isnin. Wa an Abi Urubah, ya, dan juga daripada Abi Urubah memperjelaskan kana Umar bin Khattab ya'ti Masjidil Quba yaumul Itsnin wa yaumul Khamis. Ya, adapun Sayyidina Umar bin Khattab datang ke Masjid Quba pada hari apa? Pada hari Isnin dan juga hari Khamis. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dulu ni para jemaah sekalian, Masjid Quba ni salah satu daripada cerita Masjid Quba ni, dia ada perigi para jemaah sekalian, ya. Perigi tersebut dinamakan Bi'r Khatim. Bi'run Khatim. Apa makna Bi'run Khatim? Kadang-kadang dah dijadikan logat Melayu, dia jelas apa? Bi'r Hatim, dia bilang. Dia kalau betul-betul bahasa Arab dia sebut Bi'run Khatim ataupun Bi'r Khatim. Khatim tu artinya cincin para jemaah sekalian. Ya, Nabi SAW pernah duduk di perigi yang mana perigi tersebut dalam lingkungan kawasan Quba. Ya, maka Nabi pun memberikan cincin tu kepada Sayyidina Abu Bakar. Setelah itu Nabi meninggal. Ya, bila Sayyidina Abu Bakar pakai, maka Sayyidina Abu Bakar pun buka kasih pada Sayyidina Umar. Ya, maka Sayyidina Abu Bakar pun meninggal. Maka khalifah ganti kepada Sayyidina Umar. Bila Sayyidina Umar buka, ya, kasih kepada Sayyidina Osman, Sayyidina Umar pun meninggal. Khalifah ganti kepada Sayyidina Osman. Bila ganti pada Sayyidina Osman pergi Quba, ya, ambil wudu dekat perigi tersebut, cincin tu jatuh pada jemaah sekalian. Bila cincin jatuh, Sayyidina Osman pun apa? Perintahkan kepada para sahabat untuk apa? Untuk masuk ke dalam Quba, ya, masuk dalam Quba, masuk dalam perigi tu tersebut, cari cincin Nabi. Cari tak jumpa para jemaah sekalian. Bila dah tak jumpa, Sayyidina Osman pun menjelaskan apa? Sudah, tak apalah. Kalau memang tak jumpa, biarkan dah dekat situ. Jadi bila orang tahu ni perigi ada cincin Nabi SAW, banyak orang datang. Ya, di perigi tersebut sebab apa? Ada cincin Nabi SAW. Bayangkan para jemaah sekalian, awak tak nak ke? Ya, ada orang awak tak nak ke para jemaah sekalian? Bekas-bekas Nabi SAW, tapi awak dapat merasakan dia. Pasti kita mahu para jemaah sekalian. Pasti kita mahu. Ya? Kalau awak pergi umrah, awak akan jatuhkan niat di Ji'ranah. Ada cerita tentang Ji'ranah tu. Nabi SAW ludah dekat perigi yang ada di kawasan Ji'ranah tersebut. Maka orang-orang kampung pun ambil air daripada perigi tersebut. Akhirnya orang-orang kampung pun sembuh daripada penyakit, yang mana salah satu daripada penyakitnya itu banyak orang mati. Ya, banyak orang mati. Agak-agak kalau awak dapat air daripada Ji'ranah, nak tak? Pasti kita mahu para jemaah sekalian. Air Zam-Zam saja, wallahu akbar, berebut. Kalau bolehlah, saya rasalah, saya yakin kepada semua para jemaah sekalian, kalaulah katakan ada orang memperjelaskan, ya, katakan ada orang jelaskan, ini paip sambung terus perigi Zam-Zam dekat Mekah sampai dia dekat Singapura. Siapa nak paip ni sambung ke rumahnya dia. Semua orang nak. Kalaupun harga paip tu 1 million, 10 million pun orang akan beli para jemaah. Sebab apa? Dapat air Zam-Zam. Maka begitulah dia bekas Nabi Muhammad SAW. Allahu akbar, la ilaha illallah. Begitulah dia sedikit sebanyak ni para jemaah sekalian, ya, berkenaan tentang apa? Berkenaan tentang hadis yang kita baca. Maka sesuai dengan bab yang kita baca ini, bab yang ke-45 ini, ya, yang memperjelaskan berkenaan apa? Cuba kita balik asal para jemaah sekalian, ya, berkenaan tentang bab yang ke-45 ini. Diperjelaskan bab yang ke-45 ini menceritakan berkenaan tentang apa? Berkenaan tentang berziarah kepada para ahli kebaikan. Agak-agak ahli kebaikan, agak-agak Nabi SAW, Masjid Quba, perigi dan sebagainya, ahli kebaikan. Sudah pasti Nabi yang paling baik. Ya, gara-gara Nabi yang paling baik lah. Kerana apa? Orang mengikuti jejak langkah Nabi SAW, maka jadilah dia semua ahli baik. Itu dia. Ya, duduk dengan mereka. Sesiapa yang pernah bertemu dengan Nabi SAW, kita dapat jumpa dengan mereka, duduk dengan mereka. Sesiapa yang pernah dapat jumpa dengan para alim ulama, orang-orang soleh, orang-orang
orang-orang alim, duduk dengan mereka, hakadha, begitu dia para jemaah sekalian. Allahu akbar. Ya, Allahu akbar. Dan juga bagaimana? Ya, berkawan dengan mereka. Kita apa? Berkawan dengan mereka para jemaah, adakan hubungan friendship dengan kita. Build a rapport para jemaah sekalian. Bahasa orang putih lah katakan. Ya, adalah mencintai mereka. Kita sayang dengan mereka, ya. Apabila dengar adalah contoh, saya kasih contoh para jemaah sekalian, ya, adalah Habib Umar datang, Allahu akbar. Penuh tak Masjid Sultan? Tak cukup Masjid Sultan. Sebab apa? Sayang kepada orang alim. Tu dia para jemaah sekalian, ya. Meminta mereka supaya berziarah. Kita minta, jemputlah datang ke negeri kita, jemputlah datang ke rumah kita. Awak bayangkan para jemaah sekalian, ya, bayangkanlah, katakanlah awak cinta sayang satu orang alim ni. Tahu-tahu awak cakap dengan orang alim ni, jemputlah, ya, kalau senang-senang datang rumah saya, makan tengah hari ke, minum teh petang ke, baca doa lah sikit. Tahu-tahu dia bilang, insya-Allah saya datang. Bila? Besok boleh? Bila kita dengar besok boleh, bukan besok, sekarang pun boleh. Tu dia para jemaah sekalian, ya. Dan juga apa? Minta mereka doakan kita, ya. Doakan kita. Sebab itu tadi Sayyidina Umar bin Khattab minta doa Nabi SAW. Sayyidina Umar minta izin, dan Nabi bilang apa? Doakan kita. Tengok, Nabi minta doa pada Sayyidina Umar. Berarti apa? Nak membuktikan perjalanannya Sayyidina Umar itu untuk menunaikan ibadah umrah itu perjalanan yang baik. Bukannya doa Nabi tak mustajab. Doa Nabi pasti mustajab, confirm dimakbulkan oleh Allah Ta'ala. Doa Sayyidina Umar, ya, insya-Allah pasti dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kenapa? Sebab ini sahabat Nabi, kita tak sampai kepada martabat sahabat. Sebab itu kita nak berkat seperti tadi saya jelaskan. Anak minta doa orang tua, anak murid minta doa guru. Jangan bila susah baru jumpa orang tua, jangan bila susah baru jumpa guru, tak mau. Jangan. Hutang banyak barulah jumpa ustaz, minta tolong ustaz, saya doa saya hutang banyak. Siapa suruh kau pinjam? Itulah dia para jemaah sekalian. Minta maaf lah para jemaah sekalian, ya. Ya. Dan sebagainya. Begitulah dia bab kita hari ini, bab yang ke-45, ya. Alhamdulillah, selang beberapa bulan ni kita terus dalam pengajian kita online, dan insya-Allah pengajian kita akan kita teruskan, ya. Pada minggu hadapan pun insya-Allah secara online juga, insya-Allah kita akan sambung kepada bab yang ke-46, ya. Bab yang ke-46 dalam kitab Riyadhus Salihin, insya-Allah. Baik para jemaah yang dirahmati Allah. Baik para jemaah yang dirahmati Allah, waktu isyak pun dah masuk, maka saya cukupkanlah kuliah kita pada hari ini, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala berkatkan pengajian kita, dan mudah-mudahan apa sahaja ilmu yang kita pelajari daripada kitab Riyadhus Salihin ini dijadikan oleh Allah Ta'ala ilmu yang manfaat, ilmu yang barakah, ilmu yang diterima oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمانة من العذاب ونصيبا من الجنة وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Sekian, terima kasih. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah wa birridha wal inayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.